Hai, Assalamualaikum. Bertemu lagi di Kapsul KKM. Imbasan isu dan berita kali ini, Hari Hepatitis Sedunia. Hari Hepatitis Sedunia disambut pada 28 Julai setiap tahun. Bersempena dengan sambutan ini, Kementerian Kesihatan Malaysia telah menjalankan ujian saringan Hepatitis C secara besar-besaran dan percuma di 112 fasiliti KKM yang terdiri daripada 49 buah hospital dan 63 buah klinik kesihatan seluruh negara pada 15 hingga 21 Julai 2019. Dengan kerjasama Drugs for Neglected Diseases Initiative DNDi dan Foundation for Innovative New Diagnostics FIND, kempen ini mendapat sambutan yang baik di mana kesemua 11,000 kit ujian yang disumbangkan pihak FIND habis digunakan. Hepatitis adalah satu penyakit yang menyebabkan keradangan hati akibat jangkitan virus hepatitis A, B, C, D atau E. Hepatitis A dan E biasanya disebabkan oleh pengambilan makanan atau air yang tercemar. Manakala jenis B, C dan D membawa kepada penyakit kronik dan merupakan punca utama kepada sirosis parut hati dan kanser hati. Sejak tahun 1989, KKM memberikan imunisasi vaksin hepatitis B sebanyak 3 dos kepada semua bayi di bawah program imunisasi kebangsaan. Tiada vaksin bagi mencegah daripada jangkitan hepatitis C. Namun, pada amnya boleh dirawat dan disembuhkan dengan pengambilan ubat direct acting antiviral. Hepatitis C adalah sejenis virus yang boleh memudaratkan hati dan menyebabkan hepatitis C. Hepatitis C boleh dikenali sebagai pembunuh senyap kerana tiada simptom yang khusus dan hanya boleh diketahui status jangkitan melalui ujian darah. Dianggarkan lebih kurang 500,000 penduduk di negara ini tidak menyedari mereka adalah orang yang hidup dengan hepatitis C. Menurut Ketua Pengarah Kesihatan, sebanyak 3,000 kes jangkitan baharu dilaporkan setiap tahun. Pada tahun 2018, sebanyak 2,842 kes baharu hepatitis C telah dilaporkan dengan kadar kes jangkitan adalah 8.77 bagi setiap 100,000 penduduk. KKM menasihatkan masyarakat agar sentiasa mengamalkan cara hidup yang sihat dan mengelakkan diri daripada risiko jangkitan. Adalah disarankan juga agar tidak berkongsi alat kebersihan diri peribadi tertentu seperti ketik kuku, berus gigi, pisau cukur dan lain-lain kerana ia boleh menyebabkan luka di mana virus boleh menular. Pesakit hepatitis juga dinasihatkan agar tidak menderma darah kerana ia boleh menyebabkan jangkitan kepada penerima darah. Bagi mereka yang terdedah kepada risiko jangkitan viral hepatitis, adalah dinasihatkan untuk menjalani ujian saringan viral hepatitis bagi mengesan jangkitan dan seterusnya diberikan rawatan awal. Ibu bapa dinasihatkan untuk memastikan anak mereka diberi imunisasi hepatitis B yang lengkap mengikut jadual yang ditetapkan dalam program imunisasi kebangsaan. Sebarang maklumat lanjut, boleh layari portal MyHealth dan Info Sihat. Sekian daripada kami di Kapsul KKM. Kita jumpa lagi di episod akan datang.